Nama saya Fatin Emiraloh binti Abdullah. Saya sedang berkhidmat di SK Bukit Losong sebagai seorang guru muzik. Cuba dengar, apakah bunyi ini? Okay, sekali lagi. Hujan. Goreng ikan. Okay, jawapan lain. Tepuk tangan. Okay, bunyi kedua. Angin, ribut. Ada jawapan lain? Taufan. Okey, taufan. Sekarang bunyi ketiga. Apa? Buruh. Gempa bumi. Sekali lagi dengar. Buruh. Kilat. Tanah runtuh. Baiklah. Jawapan awak ada pelbagai. Selalunya bila kita akan dengar bunyi-bunyi macam ni? Hujan. Okey, Izzat? Hari hujan. Hari hujan. Ada jawapan lain? Hari nak hujan. Hari nak hujan. Teknik pengajaran yang saya gunakan hari ini adalah muzik dan gerakan, di mana saya menggunakan sound effect dari elektrik piano untuk menarik perhatian murid-murid saya. Selain pada itu, saya juga bermain piano secara live untuk mengiringi nyanyian supaya murid-murid lebih menarik minat mereka. Cikgu akan mainkan sebuah lagu. Dengar ya. Baik, ingat tak? Lagu apa yang cikgu mainkan? Lagu apa? Hujan. Kita pernah dah belajar lagu ni? Pernah. Dan ingat lagi tak lirik lagu? Ingat. Baik, boleh kita nyanyi sama-sama lagu ni? Boleh. Cikgu akan main mula dengan dum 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 dum. Lepas tu semua akan nyanyi. Habis nyanyi ulang sekali lagi ya. Baik, boleh kita nyanyi sekarang? Silap sikit ya dekat daun berguguran tu, boleh kita ulang semula. Lirik tu macam ada yang tak berapa ingat kan? Okey, kita ulang dekat daun berguguran, angin tiup kencang ah. Okey, sedia? Okey, 3 4. Daun berguguran. Thank you.
Baiklah, sekarang cikgu nak semua bangun. Berdiri berselera, jarakkan diri dengan kawan-kawan. Jarakkan diri. Okey, dah bersedia? Dah, cikgu. Baik, sekarang dengar apa yang dibunyikan oleh cikgu dan buat satu gerakan yang kamu fikir sesuai dengan bunyi ini sehingga bunyi itu berhenti. Okey, faham? Baik, cikgu akan bunyikan bunyi yang pertama. Ikut kreativiti masing-masing gerakan, bukan ikut kawan. Okey, bunyi pertama. Lagi-lagi. Cikgu rasa idea-idea kamu tu semuanya bagus. Apa kata kali ini kita nak buat gerakan mengikut muzik. Kita akan buat gerakan mengikut muzik lagu Hujan. Okey, sedia semua? Sedia, cikgu. Okey, gerakan tu mesti ikut kreativiti masing-masing ya, bukan ikut kawan ya. Okey, kita mulakan. Okay, semua rasa ni ya? Rasa bebas, rasa seronok ah. Baiklah, kalau seronok, kali ini cikgu nak kamu buat gerakan yang terancang. Yang tadi ikut masing-masing. Okay, sekarang yang terancang dalam kumpulan. Baik, cikgu akan bagikan kamu kepada tiga kumpulan. Okay, lelaki satu kumpulan. Masing-masing kumpulan akan duduk dan berbincang. Buat bulatan kecil dan duduk. Perempuan cari kawan-kawan, bentuk dua kumpulan. Okey, gerak sekarang. Baik, cikgu akan bagi sedikit masa untuk awak berbincang dalam kumpulan. Gerakan apa yang terbaik, yang paling menarik untuk buat persembahan nanti. Okey, jangan lupa pilih seorang jadi ketua. Okey, ni kumpulan A cikgu bagi. Ni A.
Yang ni B, ni kumpulan B ya. Dan ni kumpulan C. Okey, boleh bincang sekarang. Semasa aktiviti kumpulan, saya juga memberi ruang kepada murid untuk berinteraksi dan juga memberi peluang kepada mereka mencetuskan idea kreativiti mereka sendiri. Baik, semua berhenti dan bangun. Semua berkumpul sebelah ni. Ya, ikut kumpulan. Eh? Buat dua baris. Baik, cikgu rasa hari ini cikgu nak tengok dua kumpulan dulu membuat persembahan. Boleh kita persilakan kumpulan A dulu membuat persembahan? Okey, silakan. Baik, bersedia kumpulan A? Kita mulakan. Boleh nyanyi ya, boleh nyanyi sama-sama. Persembahan yang menarik ya. Baik. Seterusnya cikgu nak jemput kumpulan ketiga iaitu kumpulan C untuk buat persembahan. Okey, bagi tepukan untuk kumpulan C. Okey, ambil tempat kumpulan C. Okey, siapa ketua kumpulan C? Adila. Okay, Adila. Dah sedia? Boleh mula sekarang? Ya, kita mulakan. Okey, yang murid lain boleh tepuk tangan dan nyanyi sama-sama. Sampai jumpa.
sekali lagi. Ya, okay, sekali bagi tepukan untuk diri sendiri. Baik, cikgu ucap tahniah kepada semua yang telah membuat persembahan yang sangat menarik hari ini. Akhir sekali, saya harap pengajaran saya pada hari ini dapat membantu guru-guru lain dan juga menjadi panduan kepada guru-guru lain untuk mengajar dengan cara yang lebih menarik.